Okey, sekejap. Nampak dah slide Ada? Macam mana Abang Lidin? Slide dah keluar belum? Nampak. Ada Ustaz, ada. Ada Okey, alhamdulillah. Ada. Okeylah tuan-tuan perempuan jemaah yang dikasihi sekalian, mari kita mulakan majlis ilmu ni. Bismillah, sekali lagi alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Jemaah sekalian, mari kita mulakan dengan membaca umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baiklah jemaah sekalian, seperti mana biasa perkongsian dengan saya perkara-perkara asas yang berkait dengan kepimpinan dan pengurusan umat berasaskan kepada syariat Islam. Seperti mana biasa kita meneliti kitab, iaitu kitab yang dipanggil hadis sultaniah, 60 hadis tentang orang-orang yang memegang amanah tanggungjawab sebagai penguasa yang mengatur urusan umat. Dan pada malam ini kita akan meneliti hadis yang ke-37 dan 38, itu berkaitan dengan penderitaan. Seorang Muslim adalah penderitaan bagi seluruh kaum muslimin. Jadi penderitaan seorang Islam sebenarnya adalah penderitaan bagi seluruh kaum muslimin. Maknanya kita semua ni mempunyai hubung kait yang tak boleh nak dipisahkan. Sebelum kita meneliti hadis ni sebagai mukadimah kepada perbincangan ini, mari kita meneliti satu ayat, ayat Al-Quran daripada surah Al-Hujurat, surah yang ke-49, itu ayat yang ke-10. Temanya Allah Ta'ala mengingatkan orang beriman itu adalah bersaudara. Ia terkait dengan hadis yang akan kita kaji bersama insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim. Okey, Abang Lidin bacakan terjemahannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sesungguhnya orang-orang mukmin adalah bersaudara. Kerana itu damaikanlah antara kedua saudaramu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu mendapat rahmat. Sadaqallahul azim. Jazakallahu khairan. Mari kita teliti ayat ini dengan lebih terperinci, dengan kita ambil kaedah meneliti perkata, sepatah demi sepatah, perkataan demi perkataan. Innamal mu'minuna ikhwatun. Innama, sesungguhnya tiada lain melainkan, boleh juga terjemahkan innama ni sesungguhnya hanyalah, innama al-mu'minuna, orang-orang beriman itu ikhwatun, bersaudara. Fa aslihu, fa maka aslihu, perelokkanlah oleh kamu, perbaikkanlah oleh kamu. Ini fi'il amar, perintah Allah, perelokkanlah. Baina, antara, akhawaikum, saudara-saudara kamu. Jadi kita tahu Allah suruh jaga hubungan sesama orang beriman, sebab orang beriman itu bersaudara. Elokkanlah kita punya hubungan tu, hablum minan nas kita. Bukan tunggu gaduh je baru nak didamaikan ataupun baru nak diperbaiki. Sebenarnya dalam semua keadaan. Jadi orang beriman dia adalah bersaudara. Nanti ini yang kita nak kaji
dalam hadis yang menceritakan bagaimana penderitaan seorang Muslim, seorang beriman tu, maka dia penderitaan orang lain juga. Maknanya kita tak boleh nak biarkan saudara kita tu dalam keadaan menderita. Maka perelokkanlah baina akhawaikum, perkara-perkara hal-hal yang di antara saudara-saudara kamu ni. Perelokkanlah. Wattaqullah wa ittaqu, bertakwalah kamu Allah akan Allah. Jadi ini Allah kaitkan dengan ketakwaan dalam kita menjaga hubungan sesama kita. La'alakum turhamun, supaya kamu dirahmati. Nak dapat rahmat Allah, maka kita kena jaga hubungan sesama kita. Jadi dalam hal ini nanti kita boleh kaji lagi, tapi boleh juga saya sebutkan hadis ni bila teringat. Rasulullah kata apa? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, atau kama qala. Tak dikatakan sempurna keimanan seorang kamu tu hatta sehingga yuhibba li akhihi, dia kasih, dia suka bagi saudaranya, ma yuhibbu li nafsihi, apa yang dia suka dia kasih bagi dirinya. Maka sudah pastilah bila saudara kita, orang Islam kita yang kita tahu dan kita ada sesuatu yang kita suka, perkara yang baik, kita mahu juga dia mendapat perkara yang baik itu. Apatah lagi bila kita lihat dari sudut yang lebih penting adalah pegangan agama. Bila kita tahu bahawa pegangan agama yang Allah suruh kita berpegang, beramal dengannya begini, dan kita nak supaya dilaksanakan kewajipan-kewajipan tanggungjawab, kita mahu sama-sama kita mendirikan agama Allah ni. Bukannya kita bawa kekecohan, perpecahan ataupun persingkataan, tak mahu kita. Kita nak harmoni baik, makin tambah baik. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong-tolong atas kebaikan dan takwa. Wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Allah kata jangan juga bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Kerana apa? Kerana kita orang beriman. Dan itu saudara kita dan kita mahu saudara kita berjaya. Kita juga mahu berjaya baik dunia dan akhirat. Maka penting kita faham perkara ni dan kita jangan ambil sikap kalau boleh nak campakkan saudara kita ke dalam neraka. Sama ada secara direct atau indirect. Itu sebab kalau kita lihat saudara kita ada kesilapan, ada kelemahan, ada kekurangan, kita mahu bantu supaya apa? Supaya dia jangan berterusan dalam kesalahan, jangan berterusan dalam kelalaian ataupun kemaksiatan atau dalam kedosaan. Maka kita nak dia selamat dan kita pun nak kita selamat. Kalau kita biarkan dia, sebenarnya kita memilih jalan yang tidak selamat. Kerana apa? Di hari kemudian Allah akan tanya. Kenapa biarkan maksiat, kekufuran yang berlaku? Maka kita berusaha supaya sama-sama selamat. Bukan nak jaga daripada COVID ni je. Sebenarnya nak jaga keimanan dan ketakwaan supaya dapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu tadi sedikit ulasan mengenai mukadimah ayat yang kita semak sama-sama. Surah Al-Hujurat, surah yang ke-49 ayat yang ke-10. Iaitu orang beriman tu adalah bersaudara, Allah kata. Dan kita kena jaga, kita kena perelokkan hubungan sesama kita. Itu hablum minan nas dalam semua aspek, insya-Allah. Baik, seterusnya kita nak meneliti hadis yang ke-37, 38 dalam tajuk yang ni. Jadi dia hadis yang ringkas, hadis yang ringkas. Hadis yang ke-37 ni, okey. Al-muslimuna karajulin wahidin. In istaka ainuhu istaka kulluhu wa in istaka ra'suhu istaka kulluhu. Okey, Abang Lidin baca dulu. Kaum muslim itu laksana seorang lelaki. Jika matanya tertimpa sakit, maka seluruh anggota badannya juga sakit. Dan jika kepalanya tertimpa sakit,
maka seluruh anggota badannya sakit. Hadis riwayat Muslim nombor 4687. Ya. Ini terjemahan Indonesia. Kita pun Indonesia Melayu jugalah. Ya. Jadi al-muslimuna mana orang Muslim tu. Ya. Al-muslimuna ni orang-orang Islam lah. Kaum muslimin, kaum muslimun. Jadi wawu ni menunjukkan jamak ramai kan. Jadi al-muslimuna orang-orang Muslim itu mana orang Islam itulah. Ka seperti rajulin, seperti satu orang. Memang seperti orang satu orang laki-laki. Mana seperti satu orang wahidin, seorang yang satu. Mana rajulin wahidin, ya, seorang laki-laki, lelaki yang seorang ataupun seorang, seperti satu orang. In jika ishtaka telah sakit ia, ainu mata hunya, ishtaka telah sakit ia, kulluhu kesemuanya. Jadi kalau matanya sakit, maka seluruh yang lain pun rasa sakit. Maknanya seluruh anggota badannya, seluruh jasadnya, seluruh diri orang tu akan rasa sakit. Kalau mata sakit, maka dia as person seluruh badan rasa tak selesa, tak sedap. Maknanya sakitlah. Wa dan in jika istaka telah sakit ia ra'suhu, oleh kepalanya sakit. Istaka maknanya telah sakit ia, kulluhu kesemuanya, maknanya seluruh rasa badan rasa sakit. Jadi kalau mata sakit, semua badan akan rasa sakit. Kalau kepala sakit, semua seluruh badannya akan rasa sakit. Jadi begitulah orang Muslim tu, Nabi kata dia ibarat seorang manusia lah, seseorang. Jadi kita tahu sebagai seorang individu, kalau sakit, tak kira sakit mata ke, sakit gigi ke, ya, maka seluruh badan kita akan menanggung penderitaan kesakitan itu. Jadi begitulah, ya, al-muslimun, dia orang Islam tu kalau satu orang sakit, satu orang menderita, semua orang akan merasai penderitaan. Mana orang beriman yang lain, orang Islam yang lain yang benar-benar Islam akan merasakan, ya, bahawa itu penderitaan bukan satu orang saja, orang lain pun turut menderita dan tak sanggup nak biarkan saudara Islam tu menderita. Maka nak berusaha supaya menghilangkan penderitaan seorang tu. Itu hadis yang pertama. Kita tengok hadis yang ke-38, hadis berikutnya. Mathalul mu'minina kamathalil jasad idza alima ba'duhu tada'a sa'iruh. Baik. Ini terjemahan dia bersambung ni, ya. Okey, tak apa, saya baca je lah. Perumpamaan orang-orang mukmin itu seperti satu tubuh. Jika sebahagian anggota tubuhnya sakit, maka seluruh apa? Seluruh anggota tubuhnya juga merasa sakit. Musnad Ahmad. Hadis Imam Ahmad ni hadis nombor 17690. Baik, kita tengok balik hadis tadi, ya. Masalu, misal, mana umpama. Al-mu'minina, perumpamaan orang-orang beriman itu. Perumpamaan orang-orang beriman itu seperti perumpamaan atau seperti tadi perumpamaan al-jasadi, mana jasad, mana tubuh badan, satu tubuh badan, ya. Jadi orang beriman tu macam satu tubuh badan, ya. Idza apabila alima telah sakit ia, tu kata mengalami, hamzah tu, ya, alima. Ba'du sebagian hunya, jika telah dia rasa sakit, mengalami kesakitan oleh sebahagian tubuh tadi, jasad, tada'a, ia menyeru, maknanya, ia mengeluhlah, ya, ia meraunglah, sa'iruhu, keseluruhannya. Jadi itu yang diterjemahkan, ya, perumpamaan orang mukmin itu seperti satu tubuh. Jika sebahagian anggota tubuhnya sakit,
Itu kata idza alima ba'duhu. Jika telah sakit oleh sebahagian anggota tubuh tadi, maka apa yang berlaku? Jadi seluruh anggota tubuhnya juga merasa sakit. Jadi tada, jadi dia apa? Dia menyeru, dia mengingatkan, ya, supaya yang lain-lain pun turut rasa sakit. Maka ini yang kita katakan persaudaraan dalam Islam itu adalah persaudaraan yang berasaskan akidah, ya, keimanan. Dia mengatasi persaudaraan darah. Maknanya disebabkan keimanan itu walaupun mungkin bukan kaum kerabat yang terkait dengan dia, tapi dia orang beriman, maka keimanan itulah yang menjadikan mereka seperti satu tubuh, ya. Walaupun mungkin lain bangsanya, bahasanya, tapi orang beriman, sesama beriman, sesama kaum muslimin, maka itulah dikatakan ibarat satu tubuh. Baik, penjelasan. Kita tengok penjelasan. Kiasan seperti satu tubuh dimaksudkan untuk menunjukkan betapa dekatnya, ya, betapa dekatnya hubungan antara sesama kaum muslim. Jadi seperti satu tubuh tu tak jauh dah. Maknanya sangat dekat. Hubungan antara satu orang Islam dengan satu orang Islam. Sesama orang Islam, kaum muslim ni dekat hubungannya. Sedemikian dekatnya sehingga rasa sakit yang dialami oleh salah seorang di antara mereka akan dirasakan pula oleh yang lain di mana pun mereka berada, apapun bahasa dan bangsa mereka, kebangsaan mereka, mana bangsa mereka. Jadi itulah kita kata tadi, bagaimana bincang tadi, Rasulullah SAW menceritakan ibarat satu tubuh. Bila satu pihak, satu bahagian tubuh tu sakit, yang lain pun turut rasa sakit. Tak akan rasa senang dan selesa. Kita tahu macam sakit mata ke, ya, ataupun sakit gigi ke, ataupun sakit mana-mana lah anggota badan, bila dah rasa bisanya, maka nak tidur pun tak boleh. Keluh kesah ataupun apa, resah, gelisah, kerana apa? Kerana menanggung kesakitan, penderitaan. Maka begitulah kalau satu orang ahli masyarakat kaum muslimin itu ditimpa musibah, ditimpa bencana, apatah lagi kalau mereka diinaya, mana mungkin kaum muslimin yang lain membiarkan mereka? Tak boleh. Kena usaha untuk apa? Bantu saudara kita tu supaya dia tidak berada dalam keadaan, ya, ditindas ke, diinaya atau disakiti. Kena dilepaskan dia daripada belenggu ataupun masalah ataupun penindasan yang dia sedang lalui itu. Baik, B. Riwayat-riwayat ini memberikan penjelasan lebih lanjut atas sejumlah ayat Al-Quran yang menyatakan bahawa hanya kaum mukmin yang bersaudara. Itu tadi surah Al-Hujurat tadi, yang kita baca dalam apa? Muqaddimah tadi, ya. Innamal mu'minuna ikhwah. Jadi dalam hal ini hadis-hadis ini menerangkan apa yang Allah beritahu dalam Al-Quran, dan bahawa kaum mukmin saling berkasih sayang antara mereka. Ada rujukan ni, surah Al-Fath ayat 29. Al-Fath. Mari kita tengok surah Al-Fath ayat 29. Kita buka sekejap. 29. Sorry. Sini ni. Surah Al-Fath. Surah Al-Fath, surah kemenangan, surah 48 Okey. Ayat berapa tadi? Ayat last kali. Sorry. Ayat rujukan tadi yang kita kata ayat 29, Al-Fath 29. Okey, dah buka Al-Fath
Kita buka tengok ayat yang ke-29. Al-Fat ayat yang berapa tadi? Muhammadur Rasulullah. As 16. Ini ayat 29 ya, panjang ayat ni ya. Kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعلى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Okey, Abang Ridin kita tolong bacakan terjemahannya, panjang sikit ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muhammad itu adalah utusan Allah dan orang-orang yang bersama dengan dia adalah keras terhadap orang-orang kafir. Tetapi berkasih sayang sesama mereka. Kamu lihat mereka rukuk dan sujud mencari karunia Allah dan keredaannya. Tanda-tanda mereka nampak pada muka mereka dari bekas sujud. Demikianlah sifat-sifat mereka dalam Taurat dan sifat-sifat mereka dalam Injil, iaitu seperti tanaman yang mengeluarkan tunasnya. Maka tunas itu menjadi tanaman itu kuat, lalu menjadi besarlah dia dan tegak lurus di atas pokoknya. Tanaman itu menyenangkan hati penanam-penanamnya, kerana Allah hendak menjengkelkan hati orang-orang kafir, yakni dengan kekuatan orang-orang mukmin. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh di antara mereka ampunan dan pahala yang besar. Baik, itulah bagaimana yang disebutkan tadi, fokus yang dia nak highlight kan dalam ayat ni adalah bagaimana orang beriman itu mereka ni ruhama bainahum, berkasih sayang sesama mereka. Ini Rasulullah dan para sahabat dan orang-orang yang bersama dengannya ya, iaitu jadi Rasul telah buatkan contoh Rasul dengan para sahabat dan para sahabat dengan orang beriman yang lain ya. Mereka ni sikap mereka asyidda 'alal kufar, bersangat keras terhadap orang-orang yang kufur kepada Allah. Namun ruhama bainahum, berkasih sayang sesama mereka. Jadi ini penting untuk kita fahami kenapa? Kerana kita sesama kaum muslimin kena saling jaga menjaga. Ya, kena saling dipanggil dokong-mendokong, bantu-membantu. Dan kita nak supaya kita ni bersatu, ya, bukannya berpecah belah. Maka dalam keadaan umat yang lemah di hari zaman ni, kita lihat banyak dalam kaum muslimin ni selalu bercakaran, selalu berbalah. Apatah lagi apabila kita kata kelompok-kelompok pelbagai tidak berpegang kepada agama Allah dengan sungguh-sungguh.
Mereka banyak mendahulukan kepentingan dunia mengatasi syariat yang Allah perintahkan ataupun agama yang Allah suruh tegakkan. Bagi kita gini, kita nak ajak kita kaum muslimin mesti berkasih sayang, mesti bantu-membantu dalam berpegang kepada agama Allah. Jadi banyak ayat lain yang mengingatkan kita supaya berpegang teguh dengan kitab Allah ni dan jangan bercerai-berai, ya. Antaranya ayat lain Allah kata wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, dan berpegang teguh kamulah dengan tali Allah ni kesemuanya. Wa la tafarraqu, jangan kamu bercerai-berai. Jadi usaha berpegang kepada agama Allah, berpegang kepada kitab Allah, berpegang kepada syariat Allah, maka dengan berusaha bersama-sama tu kita jangan berpecah, jangan bercerai-berai. Tapi banyak orang kadang-kadang mereka suka supaya apa? Wujudkan kesatuan tapi bukan di atas agama Allah. Kesatuan di atas kepentingan peribadi, kepentingan keduniaan ataupun kepentingan kebendaan. Yang itu bukan caranya. Kita mesti letakkan kepentingan agama Allah di hadapan paling utama dan kita semua bersatu untuk menjaganya. Baik, C, ya, Imam Abdul Razak Al-Munawi, ya, Imam Abdul Razak Al-Munawi menjelaskan bahawa riwayat yang pertama menekankan tentang hak-hak seorang muslim atas sesamanya. Jadi hadis yang pertama tadi dia kata tentang hak-hak seorang muslim dan sesamanya, maknanya masing-masing ada hak, ya. Serta dorongan agar mereka saling menyayangi, saling sayang, berkasih sayang, tolong menolong dalam berbagai perkara selain kemaksiatan. Jadi kalau untuk ketaatan tu dorong mendorong, jaga menjaga, tolong menolong. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan tolong menolong, bantu membantu, dorong mendorong di atas maksiat. Jangan, ya. Tetapi kalau dalam ketaatan, dalam ketakwaan disuruh berbantu-bantu, tolong menolong, ya, sokong menyokong, jaga menjaga sama kita. Baik. Dari riwayat-riwayat di atas dapat digali pemahaman, ya, bahawa keselamatan dan keamanan kaum muslimin, ya, adalah satu. Jadi isu, ya, keselamatan dan keamanan kaum muslimin. Maka kita tahu kaum muslimin kita berada di merata tempat di seluruh dunia. Maka kita kena prihatin sesama kita bahawa kalau ada penginayaan, penderitaan di suatu tempat, di pelosok mana bumi pun, maka itu adalah saudara kita yang perlu kita bantu, ya. Kalau mereka ditindas, kalau mereka diancam, kalau mereka diinaya, ya, kalau mereka disakiti, kalau mereka dibom, dibunuh, ditumpahkan darah, maka itu saudara kita yang tak boleh kita abaikan. Penderitaan mereka adalah penderitaan kita. Maka mestilah, ya, diatur urusan umat ini supaya mereka tu dibela. Perkara ni takkan terlaksana dengan teratur dan sempurna kalau tidak ada kenegaraan Islam, ya, di mana negara yang akan mengatur urusan umat ini. Maka negara akan menentukan, ya, supaya pertama sekali manusia pun tidak akan dibiarkan dalam keadaan dibelenggu oleh belenggu jahiliah. Tak kira jahiliah baru ke jahiliah moden ke. Maka kena dibebaskan umat manusia daripada cengkaman-cengkaman kekufuran, kemaksiatan, ya, kedurhakaan. Kemudian kaum muslimin yang berada dalam wilayah itu pun maka hak mereka ya, untuk beribadah, hak mereka kena diberi, ya. Dan kalau non-Muslim pun berada di bawah negara Islam, pemerintahan Islam, dia panggil kafir zimmi, mereka juga mempunyai hak-hak yang perlu diberikan kepada mereka. Tak boleh diinaya. Maka itu kita kata Islam ni adalah agama ataupun din yang Allah sendiri syariatkan, maka dialah yang terbaik untuk seluruh manusia. Tapi hari ini banyak salah faham.
ada kaum muslimin yang ragu-ragu bahawa kalau diterapkan Islam bagi dia akan berlaku kezaliman, penindasan, ketidakadilan. Begitu fahaman yang teruk sangat. Sebenarnya Islam tak mengajar begitu. Islam mengajar bahawa apa yang Allah syariatkan, apa yang Allah perintahkan ini semua kebaikan untuk kita. Dan bila dilaksanakan sebagai satu sistem kehidupan yang lengkap, maka baru menyerah dengan jelas bagaimana kebaikan-kebaikan itu sebenarnya dapat dirasai oleh semua pihak. Tetapi hari ini bila kaum muslimin sendiri tidak menerapkan syariat Islam, tidak melaksanakan apa yang Allah perintahkan dalam cabang-cabang kehidupan, tak kira ekonominya ke, pendidikannya, ataupun sistem sosialnya, atau perundangannya, atau mahkamah keadilannya, atau petah lagi siasah politik pemerintahan negara. Dan kemudian termasuklah foreign policy, semuanya sebenarnya telah pun disyariatkan oleh Allah Ta'ala. Syara'a lakum minad din, telah Allah syariatkan daripada ad-din itu. Maka bila kita yakin dan kita berusaha untuk melaksanakannya, sudah pasti insya-Allah Allah akan turunkan barakah. Allah pasti akan berikan kemenyangan, kejayaan. Tetapi kalau kita kaum muslimin sendiri mempersoalkan, bahkan nak mengelak pula daripada melaksanakan agama Allah dan syariat Allah, maka sebenarnya itu mengundang apa? Mengundang bala bencana, mengundang azab, mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Tak mahu kita terperangkap dalam keadaan begitu. Baiklah jemaah sekalian, itulah tadi kita punya perbincangan mengenai dengan hadis, ya, hadis yang mengingatkan kita penderitaan seorang muslim adalah penderitaan bagi seluruh kaum muslimin yang lain. Tak boleh kita biarkan penderitaan saudara Islam kita itu dia hadapi sendiri-sendiri, ataupun dibiarkan mereka terkapai-kapai, tak dibantu. Sebenarnya kita kena bantu, kita kena tolong, ya. Dalam banyak keadaan, dalam banyak keadaan. Itu sebab hari ini kita tahu di dunia kaum muslimin kita bilangan ramai, tapi dilihat dari sudut pengurusan, mana dia atur urus bukan berteraskan kepada syariat Allah secara lengkap dan sempurna. Maka bila campur aduk, ini juga yang mendatangkan pelbagai masalah lagi. Ya, bila campur aduk, maka hak dengan batil dicampur aduk, maka kesudahannya sebenarnya adalah membawa kepada sistem yang batil juga, yang apa, tidak menepati apa yang Allah perintah. Maka untuk itu menjadi tanggungjawab kita untuk sama-sama mendapatkan ilmu, mengkaji, memahaminya dan mengajak orang lain supaya membetulkan keadaan ini. Tak boleh kita biarkan berpanjangan berterusan. Apatah lagi bila kita lihat kaum muslimin ditekan, ditindas, ditumpahkan darah di banyak pelosok dunia, maka pembelaan terhadap mereka tu perlu dilaksanakan, perlu dibuat. Kalau kita tidak ada kekuatan kenegaraan, tidak ada kekuatan yang boleh menggerakkan kita punya aset-aset, termasuklah aset ketenteraan untuk membantu kaum muslimin kita yang kadang ditindas, maka takkan selesai. Itu sebab penting kita faham pengurusan umat mesti dikembalikan kepada Al-Quran dan Sunnah. Bukannya ikut apa selera orang kata majoriti suara ramai, ataupun mungkin mengikut apa yang pemimpin-pemimpin yang tak betul punya cara pengurusan yang salah. Jadi tak boleh. Kita mesti kembali kepada syariat Allah. Baiklah, kita pada malam ini ringkas saja hadisnya pun, dan sebagai penutup kita ulangi bahawa kemuliaan yang Allah beri kepada orang beriman, pada orang Islam ni, kemuliaan yang kita patut syukuri. Dan jangan kita pandang rendah ataupun jangan kita perlekehkan. Allah Ta'ala sendiri bagi tahu, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Okey, Abang Nidin baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Janganlah kamu bersikap lemah dan janganlah pula kamu bersedih hati. Padahal kamulah orang-orang yang paling tinggi derajatnya.
jika kamu orang-orang yang beriman. Ya. Surah Allah. Jadi Allah peringatkan, wala tahinu, jangan kamu lemah. Jangan kita rasa lemah, jangan bersikap lemah. Jangan melemahkan diri kita lagi. Wala tahzanu, jangan kamu berduka cita. Jangan rasa lemah, jangan rasa duka cita, jangan rasa sedih. Allah kata, wa antumul a'launa, kamulah yang paling tinggi. In kuntum mu'minin, jika kuntum telah adalah kamu mu'minina, orang-orang beriman. Jadi Allah kata, jangan kamu rasa lemah, jangan kamu rasa duka cita. Ya. Kamu sebenarnya al-a'launa, kamu yang terbaik jika kamu benar-benar orang beriman. Jadi itulah kata, bila beriman, mestilah kita follow up dengan amal soleh. Ya, beriman dan beramal soleh. Maka dengan iman dan amal soleh inilah Allah beri penjagaan dan pemeliharaan. Ya. Ada satu ayat yang lain Allah kata, inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawallas salihin. Ayat tu Allah ajar kita, inna waliyallah, sesungguhnya waliku, penjagaku, pemeliharaku Allah. Siapa dia Allah? Alladhi nazzala al-kitab, Allah yang telah menurunkan kitab Al-Quran tu. Wa huwa yatawallas salihin, dan dia sentiasa menjaga orang-orang yang saleh. Mana orang yang buat betul, berpegang pada kebenaran, beramal dengannya, maka Allah akan pelihara, Allah akan jaga. Dan jangan rasa lemah, jangan rasa duka cita. Jangan rasa kamu lemah. Jangan rasa kamu tak ada apa, tak boleh nak buat apa-apa. Allah ada. Allah akan bantu, Allah akan tolong jika kamu benar-benar orang beriman. Maka untuk itu jangan kita buat perkara-perkara yang boleh disqualify. Disqualify maknanya menghalang kita daripada mendapat bantuan dan pertolongan Allah. Dulu kita dah baca ada ayat Al-Baqarah yang mengingatkan bahawa wala ini tabaqta ahwaahum ba'dal ladzi ja'aka minal 'ilm ma laka minallah min waliyyin wala nasir. Allah kata, kalau kamu ikut hawa-hawa nafsu mereka, ba'dal ladzi ja'aka minal 'ilm, selepas telah datang kepada engkau akan ilmu, iaitu keterangan, penjelasan syariat daripada Allah Ta'ala, kamu tinggalkan. Kamu ikut hawa nafsu, kehendak musuh-musuh kamu, kehendak orang kafir, kehendak Yahudi, Nasrani, kehendak ahli kitab. Jadi jangan jadi macam tu. Jangan ikut kehendak-kehendak mereka. Sedangkan telah sampai kepada kamu ilmu, syariat, peraturan, Al-Quran, As-Sunnah. Kalau buat macam tu, ma laka minallah min waliyyin wala nasir. Kalau buat macam tu, tiadalah bagi engkau daripada Allah itu, daripada wali dan penjagaan, wala nasirin, pertolongan. Jangan kita buat perkara-perkara yang disqualify kita ataupun menjadikan tidak layak mendapat bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya kita kena berusaha untuk takarrub ila Allah, buat perkara yang betul supaya apa? Mendapat janji pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Apatah lagi dalam kita nak menghidupkan dakwah perjuangan supaya umat ni kembali kepada keseluruhan ajaran Islam tu, keseluruhan Al-Quran dan As-Sunnah. Baiklah jemaah, tuan-tuan, puan-puan, muslim sekalian, saya kira pada malam ini sampai sini sajalah dulu. Dan kita bersyukur kerana kita dapat mendengar hadis-hadis dan ayat-ayat tadi. Mari kita tutup majlis dengan doa dulu. Lepas tu bolehlah kita interaksi kalau ada persoalan ataupun ada perbincangan ke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma atina min kulli bala' wal waba' wa min syarri kulli dabatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Taqabbalallahu minkum. Itulah tadi ya kita punya perkongsian.